Okay. Garisan latitude ialah garisan yang dilukis secara menegak dari kutub utara ke kutub selatan pada globe atau atlas. Okay. So garisan longitude, okay, ialah garisan yang dilukis secara menegak, okay, daripada kutub utara sampai kutub selatan, okay, pada satu blok. Jadi ini. Okay, so ini ialah latitude. Sorry, maaf. Ini ialah longitude. Okay, baru betul. Longitude kosong darjah dinamakan garisan meridian pangkal GMP yang memisahkan timur dan barat bumi. Garisan ini juga dikenali sebagai garisan meridian Green. Okay. Jadi longitude kosong darjah, nama dia garisan meridian pangkal, okay, atau nama pendek GMP yang memisahkan timur dan barat. Okey, dia memisahkan timur dan juga barat bumi. Okey, garisan ini juga dikenali sebagai garisan meridian Greenwich. Okey, Greenwich. Okay, itu nama lain. So ada dua nama. Okay. Garisan meridian pangkal dan okay, so dua nama. Okay, yang ini saya guna warna lain. Okay, yang ini adalah garisan meridian nampak. Okay, wait. Okay, yang ini garisan meridian pangkal. Okay. Di sini.
ini pula. Garisan tarikh antara bangsa. Okay. GTA terletak pada 180 darjah ataupun 180 darjah timur barat yang selari dengan garisan meridian pangkal GMP. GTA memisahkan tarikh dan waktu di bumi. Tarikh dan waktu di sebelah timur sehari lebih awal daripada di sebelah barat. Okay. So, semula. Garis tarikh antara bangsa ataupun GTA. Okay. Terletak pada 180 darjah timur ataupun barat. Okay. Selari. Maksudnya sama. Kalau sini ialah tadi apa? GMP dekat sini. GTA dekat sini. Okay. So dia selari. Bukan macam ni. Salah. Okay. Selari. Betul. Okay. GTA dia akan memisahkan tarikh dan juga waktu di bumi. So tarikh dan waktu di sebelah timur akan satu hari lebih awal daripada di sebelah barat. Okay, so timur satu hari lebih awal daripada sebelah barat. Okay. Tengok mana. So ini yang kamu tengok yang ni. Ini adalah garisan ini. Okay. Dia macam ni. Yang ni menentukan tarikh dan juga masa. Untuk tarikh. Tarikh tahu? Contoh. Lima belas hari bulan Mei. Tarikh. Okay. Dan juga masa ataupun waktu. Contoh. Okay, pagi. 5 pagi. Okay, boleh? Okay, next. Ini contoh. Okay. So ini peta di bawah ini menunjukkan, nampak ni. Ini garisan meridian pangkal. Yang di sini garisan
tarikh antarabangsa. Okey, dan ada 5 garisan utama. 5 garisan latitude yang utama. Nampak? Yang ni yang di tengah. Okey, yang di tengah sekali. Kedua. Ketiga. Empat. Dan juga yang kelima. Semula, yang ni saya nak cerita tentang selari. Okay, bagaimana maksud selari? Okay, contoh, ini bumi. Okay, bumi. Ini kutub utara. Ini maksud selari. So sini ialah GMB. Okay, yang ini. Ini pula GMB. Okay, so kalau kita tengok daripada atas tengok bawah, kita akan nampak begini. Okey, ini kutub utara. Kutub utara. Okey, jadi garisan dia akan macam ini. Ini GMB. Yang ini G E. Okay. Oh, tak nampak. Okay. Dah nampak? So, itu maksud selari. Itu sahaja untuk tajuk longitude.